Hai Angpat, gitu. Oke, hari ini kita nak back to basic, masak sambal ayam. Mula-mula kita nak marinate kita punya ayam dengan kunyit dan garam. Okay, lepas tu goreng lah. Okay, lepas tu kita goreng ayam dulu. Abang pernah tengok dah cantik dah macam ni. Boleh dah angkat. Okay, so lepas dah goreng ayam cantik-cantik macam ni, now kita nak prepare untuk blend bahan-bahan nak buat kuah. So yang ni bahan-bahan yang kita nak blend, kita ada sikit serai, bawang merah, bawang besar, bawang putih, sikit lengkuas dan halia. Jangan lupa cabai kering. Okay, sekarang kita dah start nak masak. So, benda pertama sekali, tumis bawang. Lepas tu kita berlepas kita punya daun kari. Okay, dah naik bau dah semua tu, kita corak kita punya bahan-bahan yang dah blend tadi. Okay, untuk rasa pedas-pedas manja, kita masukkan kita punya sambal koko daripada Myanmar Darai. Okay, masukkan dalam satu sudu. Sampai dah nampak dah pecah minyak macam tu. So lah ni kita dah boleh masuk kita punya bahan perasa. Okay, first kita nak masukkan oyster sauce sikit. Lepas tu kita masukkan paste asam sikit, gula melaka sikit, garam sikit, ni Pak Haji naik motor sikit. Okey, dah pecah minyak kali kedua macam tu, terus kita masukkan kita punya ayam. Last sekali kita nak masukkan kita punya bawang ring. Okey, yang inilah dia masakan ayam untuk hari ini. Hamba nak panggil ayam masak merah ke, ayam sambal ke, memang pasailah. Janji hamba jangan lupa try nak. Okey, bye-bye.